Kembali lagi bersama Bola Jengking. Arif Aiman bakal ikut jejak Kogileswaran ke Korea Selatan. Ketika Kempen Liga Super 2023 berehat seketika, timbul desas-desus mengaitkan seorang pemain yang dikhabarkan bakal mengikut jejak langkah Kogileswaran Raj untuk beraksi di Korea Selatan. Sebelum ini, bekas pemain Petaling Jaya PJ, City FC itu sah diikat kelab daripada Liga Korea Selatan, Chungbuk Cheongju FC. Kini, seorang lagi pemain dikatakan akan berkelana ke negara K-pop itu. Perkhabaran itu dimaklumkan oleh Pro Global Management menerusi satu hantaran di laman Instagram @proglobalsport. Menerusi entry itu, mereka memberi bayangan terdapat seorang lagi pemain akan terbang ke sana dalam masa terdekat namun tidak memberi bayangan mengenai individu yang dimaksudkan. Terdapat beberapa nama yang boleh dikaitkan dengan perpindahan tersebut antaranya bintang sayap sensasi Johor Darul Takzim, JDT, Arif Aiman Hanafi yang menjadi buah mulut selepas terlibatnya tidak kelihatan di sesi latihan Harimau Malaya menjelang aksi bertemu Hong Kong. Malah sebelum ini, Ketua Pegawai Eksekutif, JMH Sports Agency, Leo Jeong dilaporkan berhasrat untuk membawa pasukan daripada K-League untuk melakukan latihan di Stadium JDT, Stadium Sultan Ibrahim. Jeong merupakan ejen yang membawa 9 pemain serta jurulatih daripada Korea Selatan bermain dengan 3 kelab Liga Malaysia pada musim ini iaitu Kelantan FC, Sri Pahang FC dan Perak FC. Persembahan Arif Aiman menarik minat kelab Division 1 Liga Jepun, Kashiwa Reysol dan juga beberapa buah kelab Korea yang lain. Terima kasih kerana sudah menonton dan jumpa lagi di video yang seterusnya. Jangan lupa tekan butang lonceng like, komen dan share. Hashtag luaskan kuasamu Johor.